Battle 1. Fight! Eita! Hai! Chico! Maduke! Ikicha! Teya! Tolo! Teya! Hai! Teya! Teya! Tolo! Teya! Owarida! Kurama! No! Teya! Soria! Oka! Soria! Orata! Orata! Teya! Soria! Tore! Yurusenda! Toma! Teya! Isa! Teya! Kurama! Teya! Kokino! Teya! Tore! Teya! KO! Battle 2. Fight! Battle 3. Fight! KO! Battle 4. Fight! Final battle. Fight! Victory! You win! 今夜、俺を導いてくれ。